Hai, Assalamualaikum. Selamat datang ke website Doktor Sakit Kronik dan tahniah kepada tuan-puan telah menjadi ahli Gold Pass Doktor Sakit Kronik. Hari ini saya nak tunjukkan pada tuan-puan cara untuk akses resepi Keto Diet di website Doktor Sakit Kronik. Pertama sekali, tuan-tuan dan puan-puan perlu layari website doktorsakitKronik.com dan teruskan. Baik, tuan-puan akan nampak halaman utama website Doktor Sakit Kronik. Seterusnya, tuan-puan perlu login atau log masuk ke dalam website. Caranya mudah sahaja. Tuan-puan perlu tekan 3 titik di hujung kanan ini dan tekan ikon atau gambar orang. Tuan-puan juga akan nampak seperti ini. Masukkan username dan password yang tuan-puan telah tetapkan semasa mendaftar. Baiklah, selepas sahaja tuan-puan berjaya log masuk, untuk pergi ke bahagian resepi keto, perlu tekan di bahagian 2 garisan belah kanan. Kemudian, pergi Keto Diet dan resepi Keto Diet. Tuan-puan akan nampak seperti ini dan pelbagai resepi Keto Diet yang boleh anda cuba dan amalkan dalam aktiviti seharian. Pelbagai resepi Keto Diet yang akan update dari semasa ke semasa. Pastikan anda kekal dalam ahli Gold Pass untuk mendapat fungsi yang lebih menarik. Untuk lebih mudah, saya tunjukkan pada tuan-puan. Saya tunjukkan semua resepi dalam sesi kali ini. Pelbagai resepi keto dan kategori tuan-puan akan nampak. Boleh pilih ikut cita rasa tuan-puan. Pelbagai resepi keto dan kategori tuan-puan akan nampak. Boleh pilih ikut cita rasa yang tuan-puan inginkan. Memandangkan saya tengah haus, saya nak pilih resepi minuman Keto Diet. Wow, pelbagai minuman yang kita dapat di sini dan saya nak cuba minum air kelapa. Tuan-puan juga akan nampak resepi penuh yang saya pilih ini adalah coconut jelly keto. Tengok pun dah sedap kan? Dan juga kami ada sertakan video cara kami buat resepi tersebut. Mudah kan? Okey, saya nak tengok resepi lain pula. Saya nak cuba pencuci mulut Keto Diet. Terliur tengok ada macam-macam resepi dan dalam website Doktor Sakit Kronik ini sebenarnya. Sampai di sini saja. Selamat mencuba.